Okay, hi, assalamualaikum, salam sejahtera semua. Saya Bro Eddie. Okay, Bro Eddie, Sifu Gadget Anda. Baiklah, sekarang ni saya record outdoor menggunakan SJ Seat Legend tanpa menggunakan mic. Okay, ni saya tak guna mic. Okay, kita tengok dia punya kualiti video, kualiti sound dia macam mana. Bagi saya, sekarang ni dia tengah activate stabilizer, nampak? Cantik eh? Cantik. Hai. Ha. Kita jalan laju-laju ah. Ha. Okey, nampak. Kita berlari lagi, berlari. Okey. Okey. Okey, next kita try menggunakan mic pula. Tengok dia punya result macam ni. Okey semua. Assalamualaikum. Bye.